Assalamualaikum dan salam sejahtera. Merantau negara kita masih lagi menerima leruan monsun dengan kelajuan angin yang boleh melebihi 40 km per jam. Oleh itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama, kedua dan juga ketiga seperti yang telah ditandakan dengan warna kuning, jingga dan juga merah. Amaran ini sedang berkuat kuasa sehingga 31 Januari nanti melibatkan kawasan perairan Tioman, Samui, Bungguran, Condor, Reef South, Reef North, Layang-Layang, Labuan dan juga Palawan. Amaran ini juga melibatkan kawasan perairan Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga Timur Johor. Perlu diingatkan, sepanjang amaran ini berkuat kuasa, keadaan ini amat berbahaya bagi aktiviti perkapalan dan perairan, terutamanya yang melibatkan bot-bot kecil, sukan dan juga rekreasi air. Met Malaysia juga telah menaik taraf amaran hujan lebat berterusan, kategori waspada, buruk dan juga bahaya seperti yang telah ditandakan dengan warna kuning, jingga dan juga merah. Amaran ini sedang berkuat kuasa sehingga 30 Januari nanti, melibatkan hampir keseluruhan jajahan di negeri Kelantan, keseluruhan di negeri Terengganu, kebanyakan daerah di negeri Pahang, juga keseluruhan di negeri Johor. Oleh itu, penduduk tempatan diminta untuk sentiasa berhati-hati dan cakna dengan segala amaran yang bakal dikeluarkan oleh pihak kami dan juga pihak berkuasa tempatan, terutamanya yang kini sedang menetap di kawasan yang berkedudukan rendah. Baiklah, kita teruskan dengan tinjauan cuaca semasa bagi Semenanjung Malaysia. Pada ketika ini, hujan kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Kelantan, negeri Terengganu, Pahang, Selangor, Negeri Sembilan dan juga Johor. Namun keadaan cuaca bagi di negeri Kelantan, Pahang, Terengganu dan juga Johor dijangka boleh berlarutan sehingga ke malam nanti. Manakala bagi keadaan cuaca di negeri Selangor, Negeri Sembilan dijangkakan boleh berlarutan sehingga ke lewat pagi nanti. Manakala bagi negeri Sabah dan juga Sarawak, hujan kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian barat di negeri Sarawak, juga melibatkan bahagian Kudat dan Sandakan di negeri Sabah. Dan keadaan ini juga dijangka boleh berlarutan sehingga ke lewat pagi nanti. Baiklah, sekian saja laporan cuaca kita pada hari ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Sawang Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube untuk mendapatkan info yang sahih dan terkini daripada kami. Saya Anis Nabila Mohd. Assalamualaikum dan salam sejahtera.